Selamat datang ke Embas bersama dengan saya, Nita. Apa khabar? Makan pun dah kenyang. Ha, telinga pasang-pasang sekarang. Sebab Nita nak bagi tahu cerita hangat ni. Ha, jangan main-main. Jom kita saksikan. Kalau bukan kerana Lin, you ingat I nak cari you? Ha? Assalamualaikum. Hai, Lana Norde. Bercakap mengenai karier seni Lana juga. Kita pun tahu Lana Norde merupakan seorang pelakon. Difahamkan sekarang ni pun syuting dah boleh dijalankan seperti biasa. Dan Lana pun ada juga berlakon dalam satu drama yang belum dihabiskan pun lagi syutingnya. Bagaimana dengan karier lakonan tu? Isu saya yang berlakon bekas Sister Bodyguard. Sebenarnya, saya masih berlakon drama tu. Rancangan awal 20 episod saja sebelum PKP. Dan saya pun dah habis pun. Untuk scene saya, scene bandar semua dah habis sebelum PKP hari tu. Cuma recently 2 bulan lepas diorang ada offer extend lagi 13 episod sebab dalam industri semua tahu drama yang baru tidak dibenarkan, hanya yang gambar kegedala disambungkan. Masa tu diorang offer saya untuk 13 episod lagi sebab kita sign contract untuk 20 episod. Saya cakap kalau 13 episod lagi, kalau sempat saya buat, kalau tak sempat saya tak nak buat. Nak kena balik US, saya cakap. Lepas tu diorang kata okey Lana, production terpaksa rombak balik skrip buat 13 episod tu yang tak ada Lana. Kalau ikut buku novel Kekasih Hati Mr. Bodyguard ni, watak Vanida tu dia sampai 20 episod je, tapi sebabkan offer yang 13 episod tu dia tambah, yang saya kata saya tak boleh buat sebab saya kena balik dah. Itu tu saya seorang je watak antagonis jahat. Production pun aware benda ni, jadi diorang pun create satu watak lagi untuk menggantikan saya. Okay guys, itu saja untuk Embas malam ini. Tetapi kalau nak tahu cerita yang lebih sepenuhnya, yang show dia lagi panjang, ha, boleh saksikan Melody hari Ahad ini jam 12:30 tengah hari. Okay guys, itu saja untuk Embas. Jangan lupa, we'll be back next week on Monday, same time, 9 p.m. same place, TV3. Bye guys! Bye!